Korang dah lama kan tunggu episod Sefiro Series. Hari ni ada episod baru. Nak tahu apa benda? Check it out. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Setelah sekian lama aku tak buat Sefiro Series, hari ini aku ada update untuk korang apa yang aku dah buat. Bukan dah buat lah, apa yang aku dah tunggu. Kenapa lambat sangat, kenapa banyak video yang aku tak buat selama berminggu-minggu dan berbulan-bulan. Inilah dia. Aku ada order barang daripada luar. Salah satu contoh adalah Tebo, Banana, Injector dan juga Westgate. And inilah barang-barang yang dah sampai daripada luar negara. Check it out. So, macam yang korang boleh tengok, benda yang paling besar dekat depan aku sekarang ni, kalau ikutkan, adalah kebananaan dia. Banana dia untuk masuk sekali dengan Tebo ni, sekali dengan Westgate ni, dan kepada exhaust dia. So, ini adalah banana. Saiz ketebalan dia adalah, tak silap aku, 3M. Inilah banana dia. Okay, so macam yang korang tengok dekat atas meja ni, benda yang paling besar depan aku sekarang ni adalah banana dia lah. So banana ni saiz ketebalan dia tak silap aku 3M. Dia punya tapak, kalau tapak nak sambung dengan Tebo ni, adalah T3 single scroll. Itulah saiz untuk banana ni. Untuk Tebo pula, aku sudah memilih Tebo GTX 3076R double ball bearing, billet fin, rated 300 hingga 600 horsepower. Aku ni bukan yang jenis nak kejar horsepower. Aku dapat bawah 400, 300 atas plus pun aku dah kira happy lah. Aku nak buat target untuk Nissan Sefiro A31 yang kuning tu adalah untuk reliable dan bawa hari-hari. Itulah target dia untuk Sefiro. So inilah dia punya spek yang kita dah ambil. Selain daripada tu, kita juga ada ambil Westgate Tial. Ini adalah Westgate size 50mm, tak silap aku. So ini nanti dia akan masuk dekat sini macam tu. So itu nanti punya cerita lah. Tapi last sekali yang aku nak tunjuk kat korang, peluru-peluru kecil ni. Ini adalah injector. Ini injector 850cc custom juga. So inilah yang akan dipasang dekat Nissan Sefiro A31 tu. Dan itulah dia. Inilah barang-barang yang baru sampai, and korang akan tengok apa yang akan jadi selepas ni dekat Nissan Sefiro A31. Hello guys, so aku nak kongsi dengan korang hari ni. Hari tu bateri kereta aku kong. Aku dah blur, tak tahu nak buat apa. Lepas tu aku teringat bateri ku ada satu apps, and then aku gunakan apps tu untuk prepare kereta aku yang bateri kong ni. And then hero-hero dia datang betul-betul cepat. Memang mantap. So kalau bateri korang kong, gunalah apps bateri ku. Dia orang sampai, tak kira dekat mana guys. Memang laju. Sekarang pukul berapa bang? 5:30 pagi. Counting days. XR Garage. Enjoy Garage, Kempro Specialist. Inilah hasil. Berapa hari bang? Minggu. Dekat seminggu ke lah. Inilah dia. 5:30 pagi Hari ni hari Rabu, nak masuk hari Khamis. Hari-hari macam ini. So inilah nak siapkan kereta untuk event akhir tahun 5 November. Tapi tak siap lagi ni. Ada macam-macam nak kena buat, piping semua. Macam yang korang tengok ni kan. So macam dia macam ni. Korang tengok ke-enginean dan ke-turboan dan ke-fittingan dan juga ke-pipingan. Itulah dia. The next day. Okay, setelah beberapa minggu yang kita orang dah buat kereta ni, inilah hasil dia sekarang. Bila Tebo dah masuk, extractor dah masuk, Westgate dan juga injector yang aku tunjuk kat korang itu, yang aku custom daripada Thailand. Inilah rupa dia bila dah masuk, sekali dengan fitting, sekali dengan braided hose, dan macam-macam lagi. So hari ni aku nak explain kat korang apa yang aku dah buat dekat kereta ni and macam mana ia dilakukan. So bila kita orang start pasang barang-barang dekat dalam engine bay ni, kita orang decide untuk go for a clean setup. Kita nak wire tuck kan
wire-wire dekat dalam enjin ni. So bila korang nak wire takkan enjin bay korang nak nampakkan dia punya clean setup tu, korang kena kemas dia punya apa-apa yang ada lah. So apa yang kita buat is kita masukkan fitting, masukkan braided hose, custom lah. Banyak barang korang kena custom in order untuk korang dapatkan clean setup ataupun wire tak yang korang nak kejar tu lah. So inilah rupa dia bila korang tengok. Ada fitting-fitting yang aku pakai dekat turbo, dekat blok ada sikit, dekat mana lagi? Dekat atas cam cover dan macam-macam lagi. Aku akan tunjuk korang in detail apa yang kita dah buat. Okey, untuk pengetahuan korang, aku dalam bahagian turbo ni aku ada customkan water jacket adapter yang keluar daripada head, ada hose keluar daripada head, masuk lalukan air ke turbo dan keluar balik untuk masuk ke blok. Dia punya function adalah untuk sistem penyejukan, cooling system bak kata orang tu lah. So untuk ignition system, ignition system ni kalau korang tengok coil plug yang aku pakai adalah coil plug K20. Sebelum ni kereta ni memakai coil plug standard, coil plug OEM daripada RB25. Tetapi sebabkan usia, function dia pun dah tak berapa elok lah, dah reput kan. So kita pun pakailah coil plug K20 yang lagi tahan, lagi murah dan senang untuk dapat. So bila korang dah pakai coil plug K20 ni, bracket dia iaitu untuk mendirikan coil plug tu dekat atas enjin ni, korang kena custom bracket. So inilah hasil dia bila dah lepas custom dah pasang. Okey, untuk bahagian fueling system, selain daripada hose dan juga fitting, aku pun ada ambil fuel filter daripada brand Duratec. So function fuel filter ni adalah korang boleh servis dan juga cuci fuel filter korang tu. So korang tak payah nak pakai buang lah. Kalau standard punya fuel filter, korang kena pakai buang. Tapi yang ini korang boleh cabut dan cuci saja. Itulah function fuel filter ni sebenarnya. So kalau mana-mana yang korang kat luar tu yang nak beli fuel filter, aku boleh suggest brand Duratec. Untuk korang yang kat luar sana yang pakai meter, tak kisahlah G-Ready ke, Defi ke, korang wajib ada oil filter relocator. Function oil filter relocator ni adalah dekat dia punya adapter tu ada tempat untuk cucuk sensor untuk baca dan bagi reading oil press dengan oil temp. So aku dah pakai, itu yang aku dah pasang oil filter dekat atas. Macam gitu. Macam biasa, kalau korang nak meng-wire takkan engine bay korang nak dapatkan clean setup ataupun nampak lawa, nampak clean, korang kena custom macam-macam benda macam yang aku cakap tadi. Salah satunya adalah apa yang kita buat is kita masukkan fitting-fitting yang sesuai dengan tempat-tempat yang perlu dan juga kita pakai steel braided hose. So salah satu contoh di mana aku pakai steel braided hose adalah dekat turbo. So function steel braided hose ni adalah untuk tahan panas. Dekat belah turbo ni lagi panas kan. So apa yang kita orang buat, kita orang pasang sleeve untuk lagi tahan panas. Dia punya pipe air dan juga pipe minyak dia. Okey, so kalau korang tengok dekat belah turbo ni ada warna purple ni kan. Apakah benda lah ni? So ini adalah bell mouth turbo. So ini bukan aku punya sebenarnya. Ini Abang Syah Supra aku punya. Aku pinjam dulu, kereta dia dekat Thailand pinjam dah Abang Syah. So ini dia punya, tapi aku akan custom macam gini juga. Tapi maybe warna lain, kau nak tahu kau tunggu lah. So function bell mouth turbo ni adalah untuk protect turbo lah. Sometimes ada orang yang kat luar yang main turbo, dia pasang turbo guard, ataupun yang kalau kau tengok jaring kan, macam member aku Narok, dia pakai yang jaring. Ada yang pakai air filter, tetapi aku lagi minat kepada US punya style. US punya style dia pakai bell mouth ni, dia open je turbo. So dia baru nampak steady, nampak garang. So itu yang kita dah pilih untuk buat dekat kereta Nissan Safiro ni. Selepas apa yang aku dah explain kat korang, inilah hasil kereta ni untuk konten ni. So memang tak siap lagi, ada beberapa barang yang nak kena buat selepas ni. So lepas ni kita memang akan hantar kereta ni untuk buat piping. So apa dia? Sabar sekejap yang kata piping intercooler, piping exhaust, piping turbo dan sebagainya. Kalau kau nak tahu kat mana, aku buat dekat Fong Exhaust. Fong ni dia banyak custom exhaust, custom piping. Salah satu contoh kalau kau nak tengok Alung Rempit kan, yang drift yang power tu kan, dia orang banyak custom kat dia. Dan satu contoh adalah Abang Zuri kita. Kalau kau tak kenal Abang Zuri yang Putra buat bising tu, yang piping dia kuat gila tu kan, yang exhaust dia bam. Brother tu lah yang akan buat piping exhaust kita. Sama kereta dia buat, kereta ni pun dia akan buat. So untuk korang nak tengok next episode, stay tune. Jangan lupa untuk like, subscribe dan share. See you in the next episode. Apa-apa Roger. Ciao. Lagi lagi. Jap. Tangan besar ke?